السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحل نقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا ثبت أقدامنا وتمم تقصيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم <Sessizuk> Allazi yang yamut wa atu ilaih Allah maghfir lana Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dapat sama-sama dalam tazkirah ringkas Berpandukan kepada hadis 40 yang ditulis oleh Imam Nawawi radhiyallahu anhu Dan kita sedang bincangkan hadis yang ke-19 yang sebelum ni kita dah bincangkan tentang tuntutan bersabar Menunggu bantuan daripada Allah SWT Dan keyakinan bahawa setiap kesusahan pasti Akan diiringi dengan satu-satu kesenangan Jadi apabila kita Membaca semula hadis daripada awal Secara keseluruhannya Jadi hadis ni Uh, dia mempunyai dua periwayatan. Maksudnya riwayat yang kedua tu kita dah sempurnakan. Jadi riwayat yang pertama ni kita dah bincangkan beberapa kalimat seperti ihfazillah yahfazka. Ihfazillah tajidhu tujahaka. Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fastain billah. Jadi pertama sekali yang kita nak kena uh, hadirkan di dalam diri kita ialah Nabi SAW mengajarkan hadis yang sedang kita baca ni kepada seorang yang berumur 10 tahun. Jadi maksudnya ini ialah pendidikan perkara yang nak disampaikan kepada orang yang berumur di peringkat 9 tahun, 10 tahun, 11 tahun. Maksudnya anak-anak kita yang sekarang ni berada di sekolah rendah. Jadi kita cuba uh, mengkaji bagaimanakah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar orang yang masih di dalam peringkat umur 10, 11 dan 12 tahun. Jadi daripada empat ungkapan yang kita telah bincangkan sebelum ni, Ya ihfazillah, ihfazillah sa'alta, sta'anta. Daripada situ kita dapat memahami bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia sedang mensyarahkan salah satu daripada bahagian Fatihah iaitu iyyaka na'budu. Kerana kalimat na'budu, na'budu yang kita baca di dalam Fatihah, dia merujuk kepada diri kita. Maksudnya na'budu kami menyembah. Jadi di sini Nabi sallallahu mengajar kepada Abdullah ibn Abbas, "Ihfazillah, kamu kena memelihara hak Allah." Sa'alta kamu kena memohon daripada Allah Subhanahu wa taala ist'anta kamu kena meminta daripada Allah Subhanahu wa taala dari sebahagian daripada hadis yang Nabi ajarkan kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ialah hadis yang menceritakan tentang asy-syariatu syari'an dan asy-syariatu apabila dibincangkan di dalam perbahasan sebegini dia merujuk kepada az-zahir Maksudnya asyariatu as dia merujuk kepada al-zahir, maknanya zahir yang kita fahami daripada kehidupan. Maknanya kita kena bekerja, maksudnya kita kena berusaha, kita kena mengangkat tangan memohon, kita kena solat, kita kena berpuasa, kita kena membaca Al-Quran, kita kena beristighfar. Jadi semua tuntutan yang kita buat secara zahir ni diistilahkan sebagai asyariatu. As Ataupun diserahkan sebagai az-zahir Tuntutan yang zahir Jadi setelah Nabi SAW mengajarkan kepada Abdullah Ibn Abbas Tuntutan kepada zahir Tuntutan kepada zahir kita ialah Menjaga semua perbuatan arahan Nabi Muhammad SAW Secara zahirnya Tetapi setelah mempelajari Kefahaman secara zahir Satu perkara yang dikhawatiri sekiranya kita hanya kita hanya mengajarkan zahir saja kepada seseorang dikhawatiri seseorang tadi akan menganggap zahir memberi kesan sebagaimana contohnya kita berkata kepadanya hendaklah kamu solat jadi apabila tiap-tiap hari kita suruh dia solat jadi dia akan merasakan bahawa solat tadi akan memberi kemanfaatan kepada dia diri solat tadi akan memberi kemanfaatan kepada dia ataupun setiap hari kita kata kepada anak kita ni ubat ni adalah kita makan untuk penyakit uh, bagi yang uh, tertentu. Jadi dia apa apabila kita mengulangi ayat yang sama ataupun proses tadi diulang secara berterusan dia akan menyebabkan manusia menjadi biasa dan tertipu dengan sesuatu adat yang zahir. Masa apabila setiap hari dia minum air dia rasa air menghilangkan rasa dahaga. Nanti sikit lagi dia lapar, dia makan lagi. Kerana apabila dia makan, dia akan rasa makanan menghilangkan rasa lapar kerana apabila dia tadi sakit dia makan ubat dia akan rasa ubat tadi menghilangkan penyakitnya jadi apabila uh, ada kemungkinan pengetahuan secara zahir boleh menyebabkan seseorang tadi terhijab daripada Allah Subhanahu Wa Taala maka Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum dia menutup pengajarannya kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma daripada segi syariat hendaklah berusaha hendaklah beramal hendaklah menjaga kesihatan hendaklah menjaga kebersihan mengambil wuduk mandi wajib dan seumpamanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menutup nasihatnya dengan uh, satu lagi ilmu yang amat penting di dalam Islam iaitu ilmu yang berkaitan dengan kebatinan yang diistilahkan sebagai ilmu al-haqiqati ataupun diistilahkan sebagai perkara yang sebenar yang mesti diiktikadkan oleh umat Islam. Jadi apabila Nabi nak mengajarkan ilmu hakikat tadi, maka Nabi berkata kepada Abdullah ibn Abbas, Wa'lam, Wa hendaklah kamu ketahui, annal ummatah sesungguhnya seluruh umat, sama ada manusia, jin, binatang, malaikat, apa segala makhluk, la wujudta sekiranya mereka tadi berhimpun, ala an yanfa'u kabishai'in, untuk memberi kemanfaatan kepada kamu pada sesuatu perkara lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahulaka tidak boleh mereka memberi manfaat melainkan pada satu perkara yang Allah Ta'ala telah tuliskan kepada kamu dan sebaliknya juga walau jitama'u dan sekirim mereka tadi berhimpun ke semua manusia jin dan seumpamanya ala ayyadurruqa bishay'in untuk memudaratkan kamu terhadap sesuatu perkara lam yadurruka tidak boleh mereka memberi mudarat kepada kamu illa bi syai'in menekan pada satu perkara qad katabahu Allah 'alaika yang telah Allah sendiri tulis ke atas kamu maksudnya nabi SAW nak bagi tahu sekiranya kita minum lepas tu kita dapat merasai kemanfaatan sebab dalam ayat kedua ni dia merujuk kepada yang fa'uka memberi kemanfaatan atau yaduruka ataupun memberi kemudaratan jadi sekarang ni apabila kita minum air kita mendapat satu kemanfaatan iaitu hilangnya dahaga. Jadi setelah Nabi mengajarkan tentang syariat, macam kita kena berusaha, kita kena beli air, kita kena letak apa dia kita kena ambil air tersebut dengan tangan kanan, kita kena baca bismillah, letakkan air di mulut kan. Maksudnya minum dengan tiga kali nafas. Setelah Nabi mengajarkan minum air tersebut secara syariat, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan bahawa air tidak memberi kemanfaatan. Maksudnya bukan sejak air saja tak memberi kemanfaatan, bahkan seluruh dunia langit dan bumi tidak boleh memberi kemanfaatan kepada kamu. Jadi sekiranya kamu minum air dan kamu merasakan hilangnya dahaga, maka hendaklah kamu ketahui qad katabahu Allah lak. Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan, telah apa dia mentakdirkan bahawa hilang dahaga tersebut pada uh, pada jam tersebut, pada saat tersebut, pada ketika kamu meletakkan air ke dalam mulut kamu dan pada ketika air tadi masuk ke dalam mulut kamu. Jadi itu yang nak diajarkan oleh Nabi SAW, maksudnya mengajarkan kepada Abdullah Ibn Abbas untuk menggabungkan antara syariat dan hakikat. Maksudnya syariat itu ialah zahir perbuatan yang kita boleh nampak dan hakikatnya mesti dikembalikan kepada Allah SWT. Dan kemudian Nabi juga berkata, wala wajtama'u ala an dan sekiranya mereka tadi juga bersepakat semua makhluk tadi berhimpun untuk memberi kemudaratan kepada kamu maka tidak dapat mereka memberi kemudaratan melainkan dengan sesuatu perkara yang Allah Subhanahu wa taala telah tentukan kemudaratan tersebut kepada kamu jadi maksudnya apabila kita tadi melihat seseorang memudaratkan kita melihat seseorang tadi mencuri harta benda kita melihat seseorang tadi mencela maruah kita ataupun kita melihat seseorang tadi uh, menzalimi kita maka daripada sudut zahirnya kita melihat manusia sipolan sipolan kan binatang ni mencederakan orang ni melanggar ataupun uh, berlaku segala kemunduran tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam hendak mengajar kepada kita bahawa semua kemudaratan tersebut tidak akan berlaku melainkan dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita mengetahui bahawa semua yang berada di langit dan bumi tidak boleh memberi kemanfaatan, tidak boleh memberi kemudaratan, maka seseorang tadi akan dikurniakan dengan ketenangan dan dia akan dikurniakan dengan hati yang bersih. Dia tak akan ada marah pada manusia, kan? dia tidak akan ada marah pada makhluk, dia tidak akan ada benci pada makhluk, dia tidak akan ada menyayangi makhluk kerana kesemuanya daripada Allah Subhanahu SWT. Cuma persediaan untuk kita nak menerima tadi tu. Macam mana kita nak menerima semuanya daripada Allah Subhanahu SWT, maka persediaan ni adalah sebagaimana yang Allah SWT nyatakan, Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Maksud hendaklah kita tadi mempunyai satu sifat yang diistilahkan sebagai radiyatan. Kita meredai Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi setelah kita mengetahui, contohnya kita sakit ataupun kita sekarang ditimpa kesusahan, kita tak boleh keluar kurang pendapatan ataupun ada dari kalangan umat Islam yang ditimpa penyakit tersebut. Dan apabila dia mengetahui secara hakikatnya, bahawa penyakit yang menimpanya tadi ialah sesuatu yang Allah Ta'ala dah tuliskan kepadanya. Jadi apakah persediaan atau apakah tindakan yang perlu dibuat? Maka Allah Ta'ala berkata, Irji'i ila rabbiki. Hendaklah kamu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semua yang berlaku di keliling kamu sakit ke, sehat ke, rezeki ke, kebahagiaan ke, kesedihan ke, kesemua tadi hendaklah kamu kembalikan kepada Rabbiki. Allah Subhanahu wa taala yang menjaga kamu. Cuma kamu tak akan boleh kembali ataupun tuntutan pengembalian yang dituntut di dalam agama Islam ialah radiatan dalam kamu keadaan kamu meredai Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya sekiranya Allah Taala bagi kesihatan selama ni pun kita redha. Sekiranya Allah Subhanahu Wa Taala bagi kemudahan selama ni pun kita redha. Sekiranya Allah Taala meluaskan rezeki selama ini pun kita redha. Dan sekiranya ada satu masa Allah Taala menyempitkan rezeki itu sedikit pun kita kena redha juga. Dan itulah persediaan untuk kita tadi menghadapi apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma jadi yang kita dapat bincangkan hari ini ialah maksudnya ilmu yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berpisah. Kan sebagaimana Fatihah yang kita baca tadi. Apabila kita baca iyyaka na'budu Maka itu ialah ilmu yang dinamakan sebagai tu. Maksudnya ilmu yang zahir. Kita sembahyang, kita yang puasa, kita yang pergi haji, kita yang naik kapal terbang, kita yang tawaf. Tapi dalam masa yang sama dia ada wa iya Dan wa iya dia merujuk kepada al-haqiqah. Maksudnya perkara sebenar bahawa sesungguhnya yang membolehkan kamu semayang bukan kamu, yang mencipta pergerakan semayang bukan kamu, yang apa dia, yang berpusing, tawaf tadi bukan kamu. Itu semua ialah kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi al-fatihah yang kita baca tadi tu, apabila kita baca iya karena abdu, wah iya karena itulah penggabungan antara zahir syariat dan batin hakikat. Dan itu disyarahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seperti mana Nabi syarahkan di dalam hadis yang ke-19 daripada hadis 40 Imam Nawawi radhiyallahu anhu. Jadi sekarang ni yang kita nak uh, bincangkan ialah pengajaran tersebut sudah mula diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun orang tadi berumur 10 tahun. Maksudnya apabila kita nak mengajarkan kepada anak kita kita tanya kepada dia sakit tadi nak buat apa kan maka kita dia akan jawab apa apa saja jawapanlah jadi kita ajarkan kepada anak kita apabila sakit jangan kita tadi bertangguh Maksudnya jangan apabila kita sakit, jangan kita biarkan. Kerana sekiranya kita biarkan, maksudnya kita tadi men, uh, memudaratkan diri sendiri. Tidak amanah menjaga jasad yang Allah telah berikan. Maka kita kena segera kan berjumpa dengan doktor, kan bertanya apakah punca penyakit, bagaimana cara kawalan, pantang dan seumpamanya. Uh, jadi itu yang kita nak ajar kepada dia, di peringkat, kita nak ajar kepada dia yang diistirahkan sebagai syariat. Maksudnya kita tadi berinteraksi dengan zahir yang Allah Subhanahuwataala ciptakan sebab Allah Taala yang mencipta ubat Allah Taala yang mencipta doktor kan Allah Taala yang mencipta uh, hospital segala alat perubatan itu, itu semua ialah ilmu Allah Subhanahuwataala yang zahirkan yang tak boleh kita ingkari kan yang tak boleh kita sombong kan yang tak boleh kita kata aku tak perlu kepada semua ni kan sebab itu ialah ciptaan Allah kan nikmat daripada Allah kepada manusia jadi, itu pertama sekali kita tanya kepada anak kita, sekiranya sakit, apa yang nak buat? Ha, kita ajarkan dia daripada sudut syariat. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lepas itu, kita gabungkan dia dengan hakikat. Ha, lepas kita ajar kepada dia, oh, ubat ni macam ni, nama ubat ni macam ni, jenis ubat ni macam ni, cara nak makan ubat macam ni Baru kita ajar kepada dia, wahai anakku ketahuilah bahawa Semua yang kita buat tadi tu tidak boleh memberi manfaat sekiranya Allah SWT tidak mengizinkan ha, Jadi tu cara pengajaran yang diajar oleh Nabi SAW Kita mesti menggabungkan antara tuntutan syariat dan tuntutan hakikat Apabila anak-anak uh, kita tadi membesar dengan dua ilmu tersebut maka dia tadi akan terselamat daripada mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Mensyirikkan maksudnya dia tadi mensyirikkan dia dalam keadaan dia beriktikad ubat ni memberi manfaat. Kerana sekiranya dia beriktikad ubat memberi manfaat maka itu dipanggil mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi apabila kita beriktikad ubat hanya sebagai satu asbab ataupun sebab yang dizahirkan oleh Allah tetapi yang an yang memberi manfaat ialah Allah Subhanahu wa taala maka dia tadi terlepas daripada syirkun khafi syirik yang tersembunyi di dalam diri manusia. Jadi itulah tuntutan ibu bapa mengajarkan tauhid. Maksudnya menjadikan anak-anak mereka tadi menghayati ilmu tauhid tersebut dalam setiap kehidupan mereka seharian. Jangan kita hanya mengajarkan mereka zahir semata-mata. Kan taklah kita tadi menggabungkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu secara kesimpulan jelah maksudnya apabila kita membaca hadis ke-19 ni ialah pengajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abdullah ibn Abbas kan seorang pemuda pada ketika itu yang berumur 10 tahun. Jadi daripada umur 10 tahun lagi Nabi sallallahu sudah sudah mengajarkan tentang tuntutan syariat dan tuntutan hakikat maka tidak salah kan sekiranya kita tadi mula mengajar mengingatkan kepada anak-anak kita mengingatkan kepada keluarga kita tentang Allah Subhanahu Wa Taala kerana dikhuatiri kan sekiranya kita hanya berpegang kepada syariat saja maka Imam Malik bin Anas berkata orang tadi akan menjadi fasik dan sekiranya orang tadi hanya berpegang kepada hakikat saja dan membuang syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW, maka dikhawatiri orang tersebut akan dihukumkan sebagai zindik. Zindik maksudnya terkeluar daripada agama, maksudnya tidak beragama dengan apa-apa agama. Jadi kita mohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala kefahaman terhadap hadis Nabi Muhammad SAW. Dan yang paling penting sekali ialah kita menghayatinya dan kita amalkan kepada diri kita sendiri. Maksudnya semua aktiviti kita seharian. Maksudnya kita makan, kita minum, kita duduk, kita membaca, kita membaca Al-Quran. Semua tu ialah sebab zahir yang jangan kita aktiqatkan, dia boleh memberi kemanfaatan. Kesemua kemanfaatan ialah daripada Allah Subhanahu SWT. Kita mendengar kuliah, kita mendengar ceramah, kita membaca buku. Bukan ceramah ataupun kuliah pembacaan tadi yang memahami memahamkan kepada kita bahkan Allah Subhanahu Wa Taala yang memahamkan kepada kita. Jadi sebagai kesimpulannya apabila kita dah mengetahui perkara sedemikian maka apa yang menimpa kita sekarang ialah perkara yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dituntut ke atas kita ialah meredai. Kaya sekiranya kita redha dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala maka Allah akan menyayangi kita. Tetapi sekiranya kita tadi tidak redha dengan apa yang Allah Ta'ala tak kan. Maka Allah berkata, keluar daripada bawah langitku dan pergilah kamu cari Tuhan yang lain. Dan itulah apa ni, hukuman apabila kita tadi tidak meredai Allah Subhanahu Wa Taala dan akhir sekali nabi berkata rufiatil aqlamu wa jaffatis suhuf maka telah diangkat kolam-kolam yang menulis takdir-takdir manusia dan telah kering segala kitab-kitab penulisannya jadi setakat itu sajalah perbincangan kita pada hari ini. Moga-moga Allah Subhanahu memberi kepada kita kefahaman dan memberi kepada kita penghayatan tersebut. Jadi Alhamdulillah kita dah sempurna membincangkan tentang hadis yang ke-19 daripada hadis 40 yang ditulis oleh Imam Nawawi radhiyallahu anhu. Jadi sekiranya Allah SWT izinkan, jadi besok kita akan mula daripada hadis yang pertama. Kita akan mula daripada hadis pertama, kedua, ketiga sehinggalah kepada penghujung kitab sebagai panduan kepada kita. Maksudnya kita kena maklum, Al-Quran dia ialah kitab Allah Subhanahu Wa Taala yang agung yang mempunyai isi yang amat luas, mempunyai bahasa yang amat tinggi. Tetapi Nabi Muhammad SAW didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mensyarahkan Al-Quran, untuk mengajarkan kepada kita macam mana kamu nak mempraktikkan Al-Quran tersebut. Jadi Nabi SAW dia mensyarahkan Al-Quran tadi dengan perkataannya, dengan perbuatannya, dengan diamnya baginda melihat sesuatu perkara di hadapannya. Dan Nabi juga SAW mensyarahkan Al-Quran tersebut dengan rohaninya. Jadi, apabila Nabi tadi mensyarahkan Al-Quran, maka Imam Nawawi RA, dia berkata, sekiranya kita mempelajari beberapa hadis tentang Nabi Muhammad SAW, Moga-moga apabila kita mempelajari hadis tersebut, kita boleh memahami isi kandungan Al-Quran yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan. Kerana tak ada cara untuk memahami isi kandungan Al-Quran, melainkan melalui Nabi Muhammad SAW. Jadi sekiranya kita kata saya boleh faham Quran itu sendiri, tanpa pembimbing, tanpa guru iaitu Nabi Muhammad SAW, maka orang tersebut terpedaya dengan kecerdikannya sendiri. akan tertipu dengan apa dia syaitan dan nafsunya. Jadi moga-moga apabila kita mempelajari hadis 40 ni, maksudnya hadis ada beratus ribu kan tetapi hadis yang boleh memahamkan kita keseluruhan isi kandungan al-Quran melalui syarahan baginda sallallahu alaihi wasallam melalui perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka moga-moga kita dapat mengamalkan agama tersebut dan kita boleh menilai diri kita di manakah kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagaimana hadis ke-19 yang kita baca ni dia ialah syarahan kepada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dan diperincikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi setakat itu perbincangan kita. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberi kefahaman, memberi pengampunan kepada kita, memberi keselamatan kita, keluarga dan semua umat Islam dan menjauhkan bala dan mengangkat bala tersebut daripada umat Islam. Wa aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil wal muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم أتمنى سبع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته